Assalamualaikum dan selamat berjumpa lagi di channel Kanak-Kanak DIY. Okey, bungkusan dekat depan ni adalah sebuah basikal kanak-kanak bersaiz 16 inci yang baru saja saya beli daripada TikTok. Okey, tanpa buang masa, anak saya pun dah tak sabar nak tengok. Okey, jadi saya akan kongsikan kepada anda unboxing basikal yang saya beli dengan harga RM100 plus lah. Okey. Okey, jadi ini adalah kotak basikal tu. Okey. Sekarang saya akan potong dan saya akan kongsikanlah kepada anda. Okey, yang macam ni lah. Saya angkat semuanya. Jadi ini adalah beberapa item yang ada dalam kotak. Yang pertama sekali adalah ni lah. Okey, body basikal. Okey. Tayar. Yang ni dah pasang. Ni dia punya fork kena pasang lah. Okey, fork dia kena pasang. Brake kena pasang. Speaker dah. Handle dia punya bracket stamp ni lah. Okey, pengayuh dan juga tayar sokongan, seat dan juga mudguard lah. Okey, so dalam kotak tu ada benda-benda ni lah. Nanti saya susun elok-elok. Okey, yang terdapat dalam kotak dan saya beli dengan harga RM100 daripada TikTok. Okey. Dan sekejap lagi saya akan pasang dan kongsikan kepada anda. Okey, sekarang saya akan pasang bahagian-bahagian basikal ni supaya menjadi sebuah basikal yang boleh ditunggang.
Dah, Abah. Nambah tu dah tu.